MIG Dairy Fresh Seremban Berhad merupakan sebuah syarikat yang mengusahakan ternakan kebar susu di Malaysia, dan kami merupakan ladang terbesar di Malaysia, di mana kita mempunyai lebih kurang 1,000 ekor kerbau susu yang menghasilkan 1,000 hingga 1,200 liter susu setiap hari. Okey, salah satu berminat lah. Ikutkan, kalau ikutkan dulu, dari dulu arwah saya pun bela kebau. Tapi masa arwah bela kebau tu cara kampung. So sekarang saya memang berminat pasal kebau ni. Saya cuba nak buatkan komersial skill yang besar. Dalam sama kita menghasilkan produk-produk yang berasaskan susu kerbau seperti sabun mandi, yogurt drink, susu berperisa, dan yang paling penting, dengan keenakan dan kelazatan susu kerbau ini, ia boleh menjadi perisa tambahan kepada semua jenis makanan, dessert yang berasaskan kepada susu. Kami akan berada di Maha 2018 dan boleh kunjungi dan dapatkan produk-produk kami. Berjumpa anda di Maha.